Lelu, jangan lupa like, share, dan subscribe. Selamat menonton! Hi, welcome back to AETN Channel! Okay, so hari ni kita orang nak masuk Singapura. Sebelum tu, just ignore je rambut air yang tengah basah ni. Hari ada show dekat Singapura. Pada masa yang sama, bawa I dengan Amanda pergi jalan-jalan Singapura. Okay, so sekarang kita dekat PC Money Changer. So korang nampak tu, kita sekarang dekat Johor nak tukar duit. Nak tukar duit Singapura. Okay, so sekarang kita nak tukar duit kepada Singapura Dollar. Kita baru lepas tukar duit $1 bersamaan RM3. Okay, so sekarang kita orang dekat Immigration Singapura. Bila sampai je dekat Immigration Singapura, custom diorang akan check dekat bonet korang apa yang korang bawa. Lepas dah check, barulah korang pas masuk Singapura. Alhamdulillah, inilah hotel kita orang selama 3 hari. Okay, so sekarang kita dah sampai hotel and dah check-in. Mari kita barang kita. Lagi. Stroller lagi. Manda lagi. Semua jangan lupa block account ni. Tak. Ini account aku. Okay, jangan block. Report. Jangan report. Lepas tu, unlike. Unsubscribe. Kalau korang nak unlike je lah. Tapi penting subscribe lah. Unsubscribe. Ingat, apa yang penting. Kerjasama. Bukan. Pasal butang tadi tu. Kita nak pergi Thailand juga. Kenapa nak pergi Thailand juga? Okay, hari ni hari yang kedua kita dekat Singapura. Macam biasa kita akan pergi jalan-jalan lah. Dah sampai Singapura takkan ada hotel je kan. Yang bawa kita orang ni Ejen Choco Jai. Jom kita ronda-ronda hari. Masuk-masuk. Alright, sekarang kita dekat Esplanade Theatre of the Bay. Di mana tempat ni hall untuk performance dekat Singapura. Siti Nurhaliza pernah perform kat sini. Follow it coming soon. Okay, sekarang kita dah sampai dekat Singapura Zam-Zam. Kita nak makan sup tulang merah yang viral dekat sini. Tapi sedihnya, habis. Ha, tengoklah Amanda tu. Bila dapat berjalan, senyap je. Warangji.
Okay guys, sekarang kita dah sampai dekat USS Singapore. Sekarang kita tengah queue untuk masuk ke dalam. Best gila dekat sini sebab dapat main snow. As you guys can see, dekat sini ada dua roller coaster yang berbeza colour dia, warna biru dengan warna merah. Dia ada yang ekstrim dengan yang tak ekstrim. So sekarang kita baru nak makan. Tapi dekat sini kalau korang makan dalam USS memang cekik darah. Diorang paling murah pun $16. Ya, roasted chicken. Itu butter chicken dia ni. Okay, so sekarang kita tengah tunggu beratur nak masuk dalam untuk tengok theatre budak-budak. So setiap orang akan dibagi spek 5D macam ni. Lepas je habis show, diorang akan suruh buang spek ni dalam plastik dia. Walkers, are you going to spill the beans? Or is it a luau time? We don't know anything. We know nothing. Photos expected, mothers. We are right. Don't forget to collect all your belongings. Yay! Please check all your mobile phones, wallet, before you proceed for the exit. Yeah.
sekarang kita tengah tunggu Daddy beli food. Daddy tengah beli food. Itu Daddy. Wow. Bye. Dan sekarang saya nak masuk Transformers punya game pula. So Tasha kena jaga anak. Kita nak enjoy. Extraction team, this is Optimus Prime. My Autobots are taking up battle stations in Nest and the surrounding. Protect the Allspark. Protect each other. All right, recruits. Ready or not, it's mission time. Glad I've got company. Now, put on your glasses. So if anyone sees trouble... That's trouble, all right. It's Ravage. He's after the Allspark. Wow. No! We gotta catch him. Bumblebee, up on the catwalk. Transformers ni best, dia ada percikan air. Dia apa, 5D lah, 5D. Kita akan pakai spek, lepas tu naik kereta tu kita akan rasa dia punya dibawa, dia macam movie tapi 5D, dibawa kita fight, dibawa kita lumba. So tadi yang sedikit sebanyak dia punya apa video yang saya ambil tadi. Walaupun Transformers ni pun best. Sekarang kita baru habis makan. Tak adalah baru habis. Dah cerita lah tadi, dah berak apa semua kan. Sekarang saya nak try naik roller coaster. Tengok ya. Okey, dia ada perbezaan merah dengan biru. Kita orang kata yang tak tahu mana satu ekstrim, tapi antara dua tu ada perbezaan, di satu ekstrim, satu kurang ekstrim. So saya nak try dua-dua. Okay, game ni pula dia akan berpusing makin lama makin laju, makin lama makin laju, sampailah korang pening rasa nak muntah. Ya Allah, comelnya anak orang putih ni. Dua-dua ni tadi tegur Amanda, dia kata oh my god, you're so cute. So I apa lagi, record lah muka diorang. Ni pula ada orang Korea yang tegur Amanda. Dia kata Amanda cute. Anya sayang. Bye-bye. Amanda, bye-bye. Amanda, kita nanti kembali. Bye-bye.
sekarang dia dah bocor. Ha, so sekarang kita dia buat melekat. So sekarang kita nak tukar dia pampers. Tempat ni dia punya tempat. Tempat tukar baby. Bersih. Sejuk. Boleh mandikan dia? Boleh. Bye-bye Universal, till we meet again! Alright guys, sekarang kita berada dekat Buntat Street. So hari ni kita, kat sini semua kedai-kedai sate. Sebab ni apa, sate Laupat Sat punya tempat lah. So kebanyakan di sini sate lah, kedai-kedai sate. So kita nak try sate nombor 9 dan 10 sebab dia salah seorang fans 288. So dia suruh kita datang ke situ. Kita try macam mana. Orang tak orang. Dekat sini, sebelah-sebelah dia semua jual sate. Dan dekat sini, sate dia semua juicy. Tak kering langsung. Ha, korang pernah nampak tak sate udang? Dekat sini ada jual, dekat KL tak ada. Epok je. Apa epok-epok? Kita nanti makan sup tulang merah dekat restoran hari tu. Restoran Zam-Zam. Hari tu kita makan dia punya mertabak semua kan. Makan lah, before balik. Makan sup tulang merah. Lapar. Okay, so macam mana nak makan dia? Oi. Oh. Oi. Itu yang keluar tadi. Sebelum balik KL, kita singgah Hard Rock Cafe Singapore. Kita dah cerita beli barang daripada Hard Rock Singapore. Benda kita dapat semalam tu dia ada di Sentosa. Bukan tak nak, cuma kita nak macam dia punya negara tu. Macam Malaysia, Malaysia, Singapura, Singapura. Sentosa tu orang tak tahu lah kat mana Sentosa. Tapi yang penting sekarang Sentosa tak Sentosa. Tarik kau je hujung macam ni. Balik. Tak boleh nak lompat. So kita baru je lepas shopping dekat Johor Premium Outlet. Okay, itu sahaja konten kita pada kali ini. Jangan lupa like, share, subscribe and comment.